Assalamualaikum dan selamat sejahtera. Apa khabar murid-murid? Cikgu harap kamu semua sihat dan ceria selalu. Saya Cikgu Azam binti Sulaiman dari SK Konven 1 Bukit Nenas, Kuala Lumpur. Sudahkah kamu bersedia? Cikgu harap kamu teruja untuk belajar pada hari ini. Jom belajar bersama cikgu. Tajuk yang kita akan belajar pada hari ini ialah kata majmuk dengan perluasan predikat. Objektif utama pembelajaran kita pada hari ini membina 5 ayat majmuk dengan perluasan predikat. Manakala objektif sampingan pula ialah membaca dan memahami ayat majmuk dalam teks. Sebelum kita memulakan pelajaran kita pada hari ini, kita dengar dulu dialog ini. Pagi, cikgu. Selamat pagi. Kamu murid tahun 2 cerdik atau 2 cerdas? Tahun 2 cerdik, cikgu. Tahukah kamu mengapa Janet dan Surya tidak hadir pada hari ini? Oh, mereka tidak hadir kerana rumah mereka dilanda banjir, cikgu. Oh begitu, saya tidak dapat melawat mereka kerana anak saya tidak sihat. Tak mengapa cikgu, petang nanti saya hendak ke kedai membeli biskut lalu melawat mereka. Kalau begitu, tolong berikan buku ini kepada mereka. Baiklah cikgu. Terima kasih. Sama-sama cikgu. Dialog ini adalah antara guru dengan murid. Bagus murid tadi. Dia mengucapkan salam kepada gurunya. Kamu pula bagaimana? Amalan memberi salam adalah satu amalan yang mulia. Jadikanlah amalan itu satu kebiasaan kita agar kita dapat mewujudkan budaya hormat-menghormati antara satu sama lain. Dalam dialog sebentar tadi, guru dan murid tersebut telah menggunakan ayat yang mengandungi kata hubung. Cuba murid-murid perhatikan beberapa ayat yang telah dituturkan dalam dialog itu tadi. Kamu murid tahun 2 cerdik atau 2 cerdas? Tahukah kamu mengapa Janet dan Surya tidak hadir pada hari ini? Oh, mereka tidak hadir kerana rumah mereka dilanda banjir. Saya tidak dapat melawat mereka kerana anak saya tidak sihat. Petang nanti, saya hendak ke kedai membeli biskut lalu melawat mereka. Penggunaan kata hubung dalam 5 ayat tersebut iaitu atau, dan, kerana, lalu membentuk ayat majmuk. Mari kita ulang kaji pelajaran yang lalu iaitu pembinaan ayat. Ayat terdiri daripada 2 unsur penting iaitu subjek dan predikat. Apakah itu subjek dan predikat? Subjek ialah bahagian ayat yang diterangkan, manakala predikat pula adalah unsur yang menerangkan subjek. Perhatikan contoh ayat ini. Daniel murid tahun 5 arif. Subjek ayat ini ialah Daniel, manakala predikatnya ialah murid tahun 5 arif. Bolehkah murid-murid kenal pasti subjek dan predikat 5 ayat ini? Lembu meragut rumput di padang. Kami dapat mengumpulkan banyak maklumat. Buah mangga itu telah masak tetapi rasanya masam. Suraya seorang pelukis dan pemain piano yang hebat. Kakak menanam dan menyiram pokok bunga. Cikgu beri sedikit masa untuk kamu pastikan apakah subjek dan predikat ayat-ayat tadi. Sudahkah kamu mengenal pasti subjek dan predikat ayat-ayat tadi? Ayuh, kita semak sama-sama. Frasa yang bergaris biru adalah subjek, manakala yang bergaris merah ialah predikat.
pada ayat pertama, lembu ialah subjek ayat. Manakala, meragut rumput ialah predikat. Ayat kedua, kami ialah subjek. Predikatnya dapat mengumpulkan banyak maklumat. Ayat ketiga, buah mangga itu ialah subjek. Manakala telah masak tetapi rasanya masam ialah predikat. Ayat keempat, Suraya ialah subjek. Seorang pelukis dan pemain piano yang berbakat ialah predikat. Dalam ayat kelima, kakak ialah subjek, manakala menanam dan menyiram pokok bunga ialah predikatnya. Adakah jawapan kamu betul? Bagus! Kamu telah mengenal pasti subjek dan predikat ayat. Cikgu ingin tanyakan kamu satu soalan. Adakah kamu masih ingat apakah itu ayat majmuk? Ya, ayat majmuk ialah ayat yang mengandungi dua atau lebih gabungan ayat tunggal dengan menggunakan kata hubung. Kata hubung ialah kata yang digunakan untuk menggabungkan ayat dengan perkataan sehingga menjadi ayat berlapis yang dikenali sebagai ayat majmuk. Kata hubung terbahagi kepada dua, iaitu kata hubung gabungan dan kata hubung pancangan. Kata hubung pancangan pula terbahagi kepada tiga unsur, iaitu kata hubung pancangan relatif, kata hubung pancangan komplement dan kata hubung pancangan keterangan. Berikut ialah antara contoh kata hubung gabungan yang biasa digunakan atau untuk menunjukkan pilihan dan untuk menggabungkan dua atau lebih unsur dalam ayat tetapi menunjukkan sesuatu hal yang berlainan sambil menunjukkan sesuatu yang dilakukan bersama-sama lalu atau seraya menunjukkan gabungan dua perkara yang berlaku secara berurutan. Contoh kata hubung pancangan relatif ialah yang. Contoh kata hubung pancangan komplement pula ialah bahawa dan untuk. Manakala antara contoh kata hubung pancangan keterangan ialah agar atau supaya, untuk menyatakan tujuan atau maksud, kerana, lantaran, menunjukkan sebab, apabila, menunjukkan akibat, hingga atau sehingga atau sampai, menunjukkan had tertentu. Walaupun, sungguh pun, biarpun, meskipun menunjukkan pertentangan kenyataan dengan kenyataan yang sebelumnya. Sekarang, kita lihat bagaimana penggunaan kata hubung ini digunakan untuk menghubungkan dua ayat dan menghasilkan ayat majmuk. Kita baca sama-sama dua ayat tunggal ini. Daniel belajar di Sekolah Kebangsaan Seri Kejora. Farhana belajar di Sekolah Kebangsaan Seri Kejora. Apabila dua ayat tunggal ini digabungkan dengan menggunakan kata hubung, ini akan menjadi sepotong ayat majmuk. Daniel dan Farhana belajar di Sekolah Kebangsaan Seri Kejora. Kita baca pula ayat ini. Lim memasukkan beberapa biji limau ke dalam bakul itu. Bakul itu besar. Maka ayat majmuknya berbunyi, Lim memasukkan beberapa biji limau ke dalam bakul yang besar itu. Kita baca ayat seterusnya. Dia lambat ke sekolah. Dia ketinggalan bas. Ayat majmuknya ialah Dia lambat ke sekolah kerana ketinggalan bas. Daripada contoh ayat di atas,
penggunaan kata hubung dan yang kerana digunakan untuk membentuk ayat majmuk. Apabila kita membina ayat majmuk dengan menggunakan kata hubung, kita sebenarnya telah membina ayat majmuk. Sekarang, cuba kamu sambungkan dua ayat tunggal ini menjadi ayat majmuk. Ayah membaca surat khabar. Ayah mendengar radio. Bagaimana murid-murid? Berjayakah kamu membina ayat majmuk daripada dua ayat tunggal yang diberi? Ayat majmuknya berbunyi, ayah membaca surat khabar sambil mendengar radio. Adakah ayat kamu sama dengan ayat cikgu? Bagus, kamu memang murid yang hebat. Sekarang, cuba sambungkan ayat ini pula. Amir melayari internet. Amir mencari maklumat terkini. Ayat majmuk bagi dua ayat ini ialah Amir melayari internet kerana mencari maklumat terkini. Seterusnya, Siti membeli ikan di pasar. Siti membeli sayur-sayuran di pasar. Apakah ayat majmuknya? Ya, ayat majmuknya ialah Siti membeli ikan dan sayur-sayuran di pasar. Adakah ayat kamu sama dengan ayat cikgu? Bagus. Ayat seterusnya ialah kasut itu berwarna biru. Kasut itu sangat mahal. Bolehkah kamu sambungkan dua ayat ini? Kasut yang berwarna biru itu sangat mahal. Sekarang, kita lihat pula bagaimana kamu menggabungkan dua ayat ini. Sasi seorang yang pendiam. Sasi seorang yang rajin. Ayat majmuk bagi dua ayat di atas ialah Sasi seorang yang pendiam tetapi rajin. Kita lihat kembali lima ayat majmuk yang telah berjaya kamu bina. Ayah membaca surat khabar sambil mendengar radio. Amir melayari internet kerana mencari maklumat terkini. Siti membeli ikan dan sayur-sayuran di pasar. Kasut yang berwarna biru itu sangat mahal. Tasi seorang yang pendiam tetapi rajin. Sebelum kita masuk kepada tajuk perluasan predikat, cikgu ingin mengajak kamu mengenal pasti apakah predikat ayat-ayat yang telah dibaca tadi. Cikgu yakin murid-murid dapat mengenal pasti predikat ayat-ayat tadi. Ya, predikatnya ialah membaca surat khabar sambil mendengar radio, melayari internet kerana mencari maklumat terkini, membeli ikan dan sayur-sayuran di pasar. Yang berwarna biru itu sangat mahal. Seorang yang pendiam tetapi rajin. Boleh cikgu uji kefahaman kamu untuk mengenal pasti predikat ayat? Kita cuba latihan ini. Ahmad membeli buku dan kertas lukisan di kedai buku. Perabot itu unik dan sangat mahal. Mereka membersihkan meja dan menyusun kerusi di kelas. Siva seorang yang pemalu tetapi sangat rajin. Daniel menyanyi sambil menyapu sampah di halaman rumahnya. Cikgu beri sedikit masa untuk kamu pastikan predikat ayat-ayat tersebut. Sudah tahu jawapannya? Tahniah! Kamu sudah pandai mengenal pasti predikat ayat. Predikat bagi ayat-ayat ini ialah membeli buku dan kertas lukisan di kedai buku. Unik dan sangat mahal. Membersihkan meja dan menyusun kerusi di kelas.
seorang yang pemalu tetapi sangat rajin. Menyanyi sambil menyapu sampah di halaman rumahnya. Sekarang, bolehkah murid-murid mengenal pasti ayat majmuk daripada teks ini? Kita baca sama-sama. Kita akan hidup sejahtera jika kita baik hati dan menghormati orang lain. Kita mestilah bersikap saling hormat-menghormati, bukan sahaja dengan orang dewasa, malah dengan rakan sebaya. Selain itu, kita mestilah mengamalkan sikap bertolak ansur, terutama apabila membantu orang miskin. Amalan ini menjadikan kita sabar dan bertimbang rasa. Cikgu beri sedikit masa untuk kamu baca dan gariskan ayat majmuk dalam teks ini. Kamu boleh mula sekarang. Baiklah, murid-murid. Adakah kamu sudah sedia mengetahui jawapannya? Ayat yang bergaris ini ialah ayat majmuk. Kita akan hidup sejahtera jika kita baik hati dan menghormati orang lain. Kita mesti bersikap saling hormat menghormati, bukan sahaja dengan orang dewasa, malah dengan rakan sebaya. Amalan ini menjadikan kita sabar dan bertimbang rasa. Ingat ya murid-murid, kita mestilah sentiasa mengamalkan nilai murni seperti yang dinyatakan dalam petikan tadi. Kita mestilah mempunyai sikap baik hati, hormat menghormati, sabar dan bertimbang rasa. Seterusnya, kita lihat pula apa itu perluasan predikat. Perluasan predikat bermaksud mengembangkan atau memanjangkan ayat dalam predikat. 2. Menambahkan unsur baharu untuk menambahkan maklumat tentang sesuatu predikat. Secara ringkasnya, perluasan predikat bermaksud memanjangkan predikat sesuatu ayat dengan menambahkan maklumat pada ayat tersebut. Kita lihat contoh pertama. Ayat pertama berbunyi, Cikgu Rohana memberitahu murid-muridnya bahawa mereka akan meraikan tahniah. Ayat kedua pula berbunyi, mereka akan meraikan Farhana. Ayat pertama merupakan ayat majmuk yang telah lengkap. Maka, ayat majmuk yang mengalami perluasan predikatnya adalah seperti berikut. Cikgu Rohana memberitahu murid-muridnya bahawa mereka akan meraikan Daniel dan Farhana. Contoh seterusnya, Cikgu Rosli mengucapkan tahniah kepada Daniel dan Farhana. Farhana dan Dania berjaya mendapat tempat pertama dalam pertandingan kuis sains. Ayat majmuk yang mengalami perluasan predikat adalah seperti berikut. Cikgu Rosli mengucapkan tahniah kepada Daniel dan Farhana kerana berjaya mendapat tempat pertama dalam pertandingan kuis sains. Untuk menguji kefahaman kamu tentang ayat majmuk dengan perluasan predikat, mari kita buat latihan ini. Bolehkah kamu bina ayat majmuk dengan perluasan predikat menggunakan frasa-frasa yang ditunjukkan? Kita lihat frasa yang diberi. Siva, beberapa biji limau dan apple. Dania dan Farhana, hadiah majlis sambutan hari lahir. Bolehkah murid-murid menggabungkan frasa-frasa yang diberi menjadi ayat lengkap? Kita semak sama-sama. Adakah ayat yang kamu bina sama dengan ayat cikgu? Ayuh kita semak. Siva
membawa beberapa biji limau dan apel untuk diberikan kepada Daniel dan Farhana sebagai hadiah sempena majlis sambutan hari lahir. Sekarang, mari kita lihat frasa seterusnya. Farhana bakul berisi buah limau dan apel kelas 5 elit majlis sambutan hari lahir. Bolehkah murid-murid menyambungkan ayat ini menjadi ayat lengkap? Cikgu beri masa pada kamu untuk membina ayat kamu. Boleh kita baca sama-sama ayat yang telah dibina? Farhana membawa bakul yang berisi buah limau dan apel itu ke dalam kelas 5 elit selepas majlis sambutan hari lahir. Adakah ayat cikgu sama dengan ayat kamu? Bagus. Kamu memang hebat. Farhana membawa bakul yang berisi buah limau dan apel itu merupakan satu ayat majmuk yang telah lengkap. Ke kelas 5 elit selepas majlis sambutan hari lahir merupakan predikat yang dikembangkan. Maka, ayat ini merupakan ayat majmuk dengan perluasan predikat. Kita lihat pula perkataan dan frasa ini. Daniel, rakan-rakannya menerima hadiah Cikgu Aimi keputusan cemerlang. Cikgu beri masa untuk kamu membina ayat kamu. Kamu sudah siap membina ayat? Bagus. Ayuh kita baca sama-sama. Daniel dan rakan-rakannya telah menerima hadiah daripada Cikgu Aimi kerana mendapat keputusan cemerlang. Ayat ini merupakan ayat majmuk dengan perluasan predikat. Ayat Daniel dan rakan-rakannya telah menerima hadiah daripada Cikgu Aimi. Ini merupakan satu ayat yang telah lengkap. Kerana mendapat keputusan cemerlang ialah keterangan untuk predikat ayat ini. Jadi, ayat majmuk ini telah mengalami perluasan predikat. Sekarang, lihat gambar dan lengkapkan ayat ini pula. Frasa yang diberi ialah Cikgu Rohana mengucapkan Farhana dan rakan-rakannya menuruni tangga. Apakah ayat lengkap bagi frasa-frasa ini? Cikgu beri masa untuk kamu membina ayat yang lengkap. Baiklah, mari kita lihat ayat lengkap yang terhasil daripada frasa-frasa yang diberi tadi. Adakah ayat kamu sama dengan ayat ini? Ayuh kita semak. Cikgu Rohana telah mengucapkan selamat tinggal kepada Farhana dan rakan-rakannya semasa mereka menuruni tangga. Kita bina ayat yang seterusnya. Beberapa frasa diberi sebagai panduan untuk kamu membina ayat kamu. Frasa yang diberi ialah Farhana dan rakan-rakannya. Cikgu Rosli, kelas 5 elit, waktu persekolahan. Bolehkah kamu membina ayat lengkap daripada frasa-frasa ini? Bijak. Cikgu tahu kamu memang murid yang bijak. Ayuh kita baca sama-sama ayat ini. Farhana dan rakan-rakannya mengulang kaji bersama Cikgu Rosli di kelas 5 elit selepas waktu persekolahan. Di kelas 5 elit selepas waktu persekolahan merupakan frasa yang ditambah ke dalam predikat ayat ini.
Inilah yang dimaksudkan dengan perluasan predikat. Ayat Farhana dan rakan-rakannya mengulang kaji bersama Cikgu Rosli merupakan ayat majmuk yang telah lengkap. Perluasan predikat ayat ini menjadikan ayat ini lebih panjang dan lebih terperinci terhadap sesuatu keadaan yang berlaku. Sekarang, adakah kamu sudah bersedia untuk membina ayat majmuk dengan perluasan predikat? Sama-sama kita uji kefahaman kamu melalui kuis berikut. Pilih ayat majmuk dengan perluasan predikat. Ayah membaca surat khabar sambil mendengar radio di ruang tamu pada waktu pagi. Kakak membantu ibu mencuci dan mengelap pinggan. Salim membeli kasut berwarna biru yang mahal. Farhana mengucapkan terima kasih kepada Cikgu Ruhana kerana memberikan hadiah kepadanya. Aileen lambat ke sekolah kerana ketinggalan bas. Dania melawat ladang lembu dan kambing Encik Rajan yang terletak di pinggir kampung. Amir menyanyi sambil menari. Dania menyanyi sambil menari semasa pertandingan nyanyian di sekolah pada hari Sabtu lepas. Iris berjalan sambil membawa buku cerita yang dipinjam daripada Matching pada waktu rehat semalam. Zandra memasukkan buku, alat tulis, peralatan melukis ke dalam begnya. Sudahkah kamu mengenal pasti ayat majmuk dengan perluasan predikat? Mari kita lihat jawapan kepada kuis ini. Ayah membaca surat khabar sambil mendengar radio di ruang tamu pada waktu pagi. Farhana mengucapkan terima kasih kepada Cikgu Ruhana kerana memberikan hadiah kepadanya. Daniel melawat ladang lembu dan kambing Encik Rajan yang terletak di pinggir kampung. Dania menyanyi sambil menari semasa pertandingan nyanyian di sekolah pada hari Sabtu lepas. Iris berjalan sambil membawa buku cerita yang dipinjam daripada Matching pada waktu rehat semalam. Tahniah, kamu semua sangat bijak. Cikgu beri 3 tanda hati cikgu kepada kamu semua. Baiklah murid-murid yang cikgu sayangi, cikgu harap kamu semua dapat membina dan mengenal pasti ayat majmuk dengan perluasan predikat yang cikgu kongsikan pada hari ini. Sekian sahaja sesi pembelajaran kita pada hari ini. Cikgu berharap agar murid-murid berjaya menguasai objektif pembelajaran kita pada hari ini. Akhir kata, selamat maju jaya dan cikgu doakan semoga semua murid menjadi murid cemerlang pada masa akan datang. Terima kasih dan Assalamualaikum.